Rasuah ialah suatu pemberian yang diberikan kepada seseorang untuk membenarkan sesuatu yang salah atau membatalkan sesuatu yang benar. Hindari rasuah. An Abdillah ibn Amr qala la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rashi wal murtashiya. Rawahu Tirmizi. Maksudnya, daripada Abdullah ibn Amr telah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, melaknat pemberi rasuah dan penerima rasuah. Hindari rasuah. Intipati hadis. Rasuah ialah suatu pemberian yang diberikan kepada seseorang untuk membenarkan sesuatu yang salah atau membatalkan sesuatu yang benar. Contohnya, seorang pekerja telah menghulurkan sejumlah wang kepada majikannya supaya beliau dinaikkan pangkat dengan segera. Rasuah merupakan perbuatan yang boleh mengakibatkan dosa dan mesti kita jauhi kerana Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat pemberi dan penerima rasuah. Hindari rasuah. Pengajaran daripada hadis. Pertama, kita hendaklah menjauhi rasuah kerana Islam melarang kita memberi dan menerima rasuah. Kedua, mereka yang terjebak dengan rasuah akan mendapat laknat Allah dan balasan yang setimpal dengan perbuatan yang dilakukan oleh mereka. Ketiga, rasuah boleh menyebabkan sesebuah negara mundur dan kucar kacir. Sebab berlakunya rasuah. Pertama, iman yang lemah. Tidak takut dengan azab Allah. Mendahulukan kehendak diri daripada keredaan Allah. Kedua, kelemahan diri. Gagal mengawal kehendak diri. Tiada ilmu dan kesedaran tentang dosa dan bahaya rasuah. Ketiga, bersifat tamak untuk mendapatkan sesuatu. Ingin meraih sesuatu jawatan dengan mudah. Mahu segera hidup mewah. Kesan rasuah dan kebaikan menjauhinya. Banyak kesannya murid-murid, antaranya ialah menjatuhkan maruah diri, menimbulkan permusuhan, sifat amanah dan tanggungjawab akan terabai, kestabilan sesuatu organisasi akan tergugat, mendapat kemurkaan dan laknat Allah, hidup tidak diberkati Allah. Oleh itu, kita mesti menjauhi rasuah. Antara kebaikannya ialah masyarakat hidup bersatu padu, sesuatu organisasi akan stabil, ekonomi, politik dan sosial sesebuah negara dapat dikukuhkan jauh daripada kemurkaan Allah. Nota ringkas. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam an Abdullah ibn Amr qala la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Ar-Rashi wal-Murtashi, rawahu Tirmizi. Daripada Abdullah ibn Amr telah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat pemberi rasuah dan penerima rasuah. Riwayat At-Tirmizi. Rasuah ialah suatu pemberian yang diberikan kepada seseorang untuk membenarkan sesuatu yang salah atau sebaliknya. Perbuatan memberi dan menerima rasuah adalah perbuatan yang keji dan berdosa. Murid-murid, mari kita lihat pengajaran daripada hadis dan kesan rasuah terhadap negara di dalam peta bulatan. Pertama, kita mesti menjauhi rasuah. Kedua, mereka yang memberi dan menerima rasuah akan mendapat laknat Allah. Ketiga, negara akan menjadi mundur dan menjadi kucar-kacir. Keempat, menjadikan seseorang itu manusia yang tidak amanah dan tidak jujur. Kelima, melahirkan pemimpin yang korup dan membinasakan negara. Latihan, isi tempat kosong dengan jawapan yang betul. Pertama, rasuah ialah suatu kosong yang diberikan kepada seseorang untuk membenarkan sesuatu yang salah atau sebaliknya. Sila pilih sama ada permohonan atau pemberian. Kedua, perbuatan memberi rasuah adalah perbuatan yang kosong dan berdosa, mulia atau keji. Ketiga, perbuatan menerima rasuah juga adalah perbuatan yang keji dan akan mendapat dosa atau pahala. Keempat, setiap orang Islam kosong menjauhi perbuatan rasuah, haram atau wajib. Kelima, Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kosong orang yang memberi dan orang yang menerima rasuah, melaknat atau menyukai. Murid-murid, sila pastikan jawapan yang betul. Latihan seterusnya, nomborkan semula hadis di bawah mengikut susunan yang betul. Pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua, qala. Ketiga, la'ana. Keempat, an abdillah. Kelima, wal murtashi. Keenam, ibni umaru. Ketujuh, Ar-Rashi, rawahu Tirmizi. Maksudnya, daripada Abdullah ibn Amr telah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat pemberi rasuah dan penerima. Murid-murid, sila lihat jawapan yang betul. Jawapan, An Abdillah ibn Umar qala la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ar-Rashi wal Murtashi. Arahan, isi tempat kosong dengan jawapan yang betul.
Rasuah ialah suatu kosong yang diberikan kepada seseorang untuk membenarkan sesuatu yang kosong atau membatalkan sesuatu yang benar. Antara contoh perbuatan rasuah ialah apabila seseorang pekerja telah menghulurkan sejumlah kosong kepada majikannya supaya beliau dinaikkan pangkat dengan segera. Sesiapa yang melakukan rasuah boleh mengakibatkan kosong kerana kemudaratannya melain melibatkan kepada pemberi rasuah, penerima rasuah bahkan orang lain. Sila pilih jawapan di dalam kotak di bawah. Salah pemberi pemberian wang dosa. Pengajaran tentang larangan melakukan rasuah. Murid-murid, sila pilih jawapan yang betul di dalam ruangan yang disediakan. Kita hendaklah menjaga kebajikan anak yatim dan membantu orang yang memerlukan bantuan. Kita hendaklah menjauhi rasuah kerana Islam melarang kita memberi dan menerima rasuah. Masyarakat hidup bersatu padu. Mereka yang terjebak dengan rasuah akan mendapat laknat Allah dan balasan yang setimpal. Jauh daripada kemurkaan Allah, negara mundur dan kucar kacir. Mari kita lihat jawapan ya murid-murid. Pertama, kita hendaklah menjauhi rasuah kerana Islam melarang kita memberi dan menerima rasuah. Kedua, mereka yang terjebak dengan rasuah akan mendapat laknat Allah dan balasan yang setimpal. Ketiga, negara mundur dan kucar kacir. Sekian dulu daripada cikgu. Diharapkan murid-murid telah lebih memahami tajuk Hindari Rasuah. Sampai jumpa lagi. Cikgu ucapkan selamat belajar.